Okey, baik. Semalam Jabatan Perangkaan Malaysia ada mengeluarkan data berkaitan dengan produktiviti buruh. Saya nak terus saja bersama dengan rakan tugas Nina Rosman yang mempunyai perinciannya. Nina, apa angka ataupun data yang menarik dari DOSEM ini? Baik, saudara, itu kita dapat lihat prestasi bagaimanakah produktif buruh untuk suku keempat pada tahun 2022 tahun lepas. Sudah tentu apa yang kita mengharapkan adalah yang terbaik. Dan kalau kita teliti di sini, kalau graf yang anda teliti, graf pertama yang akan saya tunjuk adalah produktiviti buruh mengikut nilai ditambah pekerja. Dan kalau kita teliti di sini, graf ini menunjukkan perbandingan antara tahun sebelum pandemik COVID-19 hinggalah tahun lepas pada tahun 2022. Dan kalau anda lihat pergerakan sebelum pandemik COVID-19, kita dapat saksikan di sini jelas menunjukkan produktif buruh nilai ditambah pekerja dalam keadaan stabil. Namun pada tahun negara dilanda pandemik COVID-19, kita teliti sudah tentu prestasi ekonomi kita amat lemah dan sakit. Daripada tahun 2020 kita melihat iaitu nilai ditambah pekerja kita yang warna oren ini adalah berada dalam keadaan yang melengkuk ke bawah. Dan kalau kita teliti untuk tahun 2021, 2022 apabila kita telah masuk fasa pemulihan, kita melihat produktif buruh nilai yang ditambah pekerja meningkat daripada tahun 2021 sehinggalah tahun 2022, di mana sebelum suku keempat iaitu suku sebelumnya, suku ketiga, kita melihat antara peningkatan produktif buruh catatan yang tertinggi kalau kita nak bercakap mengenai nilai ditambah pekerja. Dan pada tahun suku keempat iaitu sedikit rendah berbanding suku sebelum, iaitu mencatatkan sebanyak nilai ditambah pekerja sebanyak 3.6%. Dan apabila kita nak teliti bagaimanakah produktiviti buruh nilai ditambah pekerja untuk mengikut aktiviti ekonomi. Kalau anda teliti di sini, aktiviti ekonomi ada 5 di sini kalau saya akan terangkan, termasuk pertanian, perlombongan dan pengeluaran, pembuatan, pembinaan dan perkhidmatan. Kalau kita nak pergi secara ringkas iaitu suku keempat pada tahun 2022, iaitu produktiviti buruh pekerja mencatatkan sebanyak 3.6%, manakala jumlah pekerja mencatatkan sebanyak 3.2%. Dan untuk aktiviti ekonomi mengikut sektor untuk nilai ditambah pekerja, kalau kita teliti di sini antara yang tertinggi untuk suku keempat adalah sektor pembinaan dan juga sektor perkhidmatan, di mana kedua-duanya mencatat kepada 2 angka. Diikuti juga dengan perlombongan pengeluaran dan pembuatan, termasuk juga dengan pertanian antara yang terendah yang dicatatkan pada suku keempat. Dan kita nak beralih juga kepada bagaimanakah produktif buruh mengikut nilai ditambah pekerja, per jam bekerja. Kalau kita teliti di sini sama juga seperti nilai ditambah pekerja, ini per jam bekerja. Ini agak sedikit rumit sedikit, namun kalau anda lihat secara ringkas dan kalau kita nak memahami produktif buruh nilai ditambah pekerja pada suku keempat tahun 2022, iaitu ia meningkat tapi ia sedikit rendah berbanding suku ketiga tahun sebelumnya, suku ketiga untuk tahun lepas. Dan ia mencatatkan nilai ditambah per jam pekerja sebanyak 1.9%. Dan kalau kita nak teliti bagaimana produktif buruh nilai ditambah per jam bekerja mengikut sektor adalah antara kita lihat iaitu banyak negatif iaitu pertanian negatif. Negatif 0.6%. Itu adalah pertanian. Kalau suku ketiga, suku keempat masih dalam fasa negatif, diikuti juga dengan antara yang tertinggi sumbangannya adalah kita dapat teliti pembinaan pada suku keempat sebanyak 8%. Ini adalah untuk nilai ditambah per jam bekerja mengikut sektor untuk suku keempat tahun lepas. Bagaimana produktif buruh mengikut nilai ditambah per pekerja untuk kita mengikut tahun. Kalau kita teliti di sini, kalau kita nampak iaitu produktif buruh nilai ditambah per jam bekerja. Kalau kita teliti daripada tahun sebelum pandemik COVID-19, 2020 agak lemah. Pada tahun 2021 masuk fasa pemulihan, kita mencatat trend peningkatan sehingga kita tahun produktif buruh untuk nilai ditambah per pekerja sebanyak 5.4%. Manakala kalau kita teliti mengikut sektor, antara sektor yang tertinggi mengalami tahunan mengikut nilai jam per pekerja adalah perkhidmatan sebanyak 6.5%, diikuti juga dengan pembinaan sebanyak 5.2% dan juga pembuatan. Yang paling rendah adalah pertanian sebanyak 0.7%. Dan kalau kita nak teliti bagaimanakah produktiviti buruh nilai ditambah per jam bekerja secara ringkas, sama juga macam tadi kita lihat iaitu 2022 iaitu sedikit lebih tinggi berbanding 2021 iaitu 1.8%. Kalau kita nak teliti produktif buruh nilai ditambah per jam bekerja mengikut sektor, saya tidak pergi semua. Kalau kita teliti iaitu nilai jam per jam bekerja banyak negatif, iaitu pelombongan perkongsian itu negatif juga, mencatatkan dalam angka negatif, pembinaan negatif, pembuatan negatif, termasuk juga dengan pertanian. Namun hanya satu sektor sahaja tahunan mengikut sektor nilai jam per jam bekerja iaitu negatif 3.3%. Dan ini adalah antara yang dapat saya kongsikan mengenai prestasi produktiviti buruh untuk suku keempat dan suku tahunan 2022.